sakit zahir ini semua orang kasihan dengan kita. Kita akan letak di media massa, tolong doakan saya sebab saya akan operasi jantung, saya sakit kencing manis, saya sakit gout. Kalau dalam media massa banyak sangat orang cadangkan ubat ini, ubat ini, ubat ini kalau sakit ni. Tapi sepandangan saya belum jumpa lagi orang minta ubat untuk sakit batin. Saya belum jumpa lagi orang cadangkan ubat untuk sakit batin. Saya belum lagi jumpa sepandangan saya. Mungkin saya terlepas pandang. Tolong doakan saya sebab saya masih sombong dengan Allah. Apabila kita lihat tentang hadis apabila matinya anak Adam terputus segala amalan melainkan 3 perkara. Betapa hebatnya hadis ini tuan-tuan, yang Nabi beri peluang kepada kita. Bila mati anak Adam, semua amalannya akan terputus melainkan 3 perkara, dan tuan-tuan pun tahu hadis ini. Tetapi apa yang menarik tentang hadis ini, tentang ihsan daripada Allah? Pertama, kata Nabi, sedekah jariyah. Orang yang ada harta ada peluang ni tuan-tuan. Orang ada duit ada peluang ni. Cuma datang satu persoalan, apakah semua orang ada harta ada peluang akan merebut peluang ni? Apakah orang yang ada harta dapat peluang ni? Apakah orang yang ada harta diberi peluang ini? Sebab itu Allah didik kita dalam salat berkali-kali dalam surah Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan lupa dalam arti kata kalimah hauqalah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita semua orang nak buat ibadat, kehendak kita, kesungguhan kita untuk melakukan ibadat. Tetapi jangan lupa, jika tidak dengan bi'aunihi, dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berzikir tetapi kita tak menjadikan zikir itu satu aqidah. La hawla wa la quwwata illa billahil alil azim. Kita tidak menjadikan ia satu akidah yang mana kita tidak ada daya dan upaya. Dan inilah hamba Allah yang sentiasa berharap kepada Allah agar diberikan kebaikan dan diberikan pertolongan untuk meninggalkan kejahatan. Dan pada hari itu kata Allah, apa yang disebut oleh Nabi SAW yang kedua, orang yang tidak ada harta tapi dia masih ada peluang, ilmu manfaat yang dimanfaatkan. Tak semua orang Allah bagi ilmu, dan ada orang Allah bagi ilmu tetapi tidak menjadi manfaat atas dirinya, dan ilmu itu jadi laknat. Sebab Nabi kata macam tu, Al-Quran hujjatul lak wa alaika. Quran ini, ilmu ni, dia boleh jadi syafaat. Atau Nabi kata wa alaika, sebaliknya dia boleh jadi laknat atas orang yang ada ilmu. Kita yang ada ilmu tuan-tuan jangan rasa selamat, sebab ada hadis orang alim ini akan masuk neraka Allah 300 tahun lebih dahulu daripada Yahudi dan Nasara. Yahudi dan Nasara tak masuk lagi, tetapi kita yang ada ilmu ini terdahulu diazab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala 300 tahun. Tuan-tuan, besarnya hadis ini, dan tak semua orang ada harta dan tak semua orang ada ilmu. Tapi ada satu peluang yang Allah berikan kepada kita. Apa dia tuan-tuan? Anak yang saleh yang mendoakan akan dua ibu bapanya. Kebanyakan kita Allah bagi anak, tetapi ada tak kita memperolehi anak yang akan mendoakan kita besok selepas kematian kita? Sebab itu Allah nyatakan kepada kita, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari itu harta tak ada manfaat, anak pinak tak ada manfaat. Kalau ketiga-tiga tu tak ada tuan-tuan, satu lagi peluang kita, illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang datang menghadap hadrat Allah dalam hati yang sejahtera, hati yang selamat, iaitu diri yang selamat.
Mana diri yang selamat? Iaitu diri yang selamat daripada sudut akidah. Akidahnya selamat, amalannya selamat daripada syirik jali, syirik khafi pada akidahnya. Amalannya selamat daripada syirik khafi, hatinya selamat dan hatinya tidak terikat melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatinya tidak keluh kesah melainkan keluh kesah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dapat tak aku besok di akhirat? Aku dapat tak bersama-sama dengan baginda Rasul? Itu yang diresahkan. Ya Allah, besok aku dah mati, selamat tak aku di diri yang lahat? Itu yang diresahkan. Tuan-tuan, susah dalam dunia sekejap. Mungkin 10 tahun, 20 tahun susahnya. Ndak sekarang, zaman sekarang tuan-tuan, ramai orang senang. Tak macam tahun 70-an, tahun 80-an. Sekarang dah ramai orang senang tuan-tuan. Cuma berbezanya, orang senang tetapi sombong. Sekarang orang fakir, tetapi fakir yang tidak sabar. Dulu ramai orang miskin, tapi miskin yang sabar dan redha dengan kemiskinan. Sekarang orang suka merungut tuan-tuan dengan kesusahan. Berbeza dengan orang-orang terdahulu. Kenapa perkara ini terjadi? Satu aja jawapannya. Kita sedang menuju kepada akhir zaman. Kita sedang menuju kepada alam ini akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita kena didik hati kita, hati yang sentiasa selamat daripada segala perkara yang tidak diredai oleh Allah. Kita kena didik diri kita menjadi hati mendapat diri yang selamat daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, masya-Allah, Allah ni sangat sayang pada kita. Sayang dan terus menyayangi kita. Allah tidak azab kita selepas kita melakukan kejahatan. Allah tangguhkan azab itu. Tidak seperti mana umat terdahulu. Allah tangguhkan sampai bila tuan-tuan? Allah tangguhkan sehingga nyawa kita sampai di ghargharah. Allah tangguhkan pintu taubat ini sampai bila tuan-tuan? Sampai matahari itu terbit pada sebelah barat. Sebab itu kasih sayang Allah pada kita tak mampu kita nak balas kerana sayangnya Allah kepada kita. Sebab itu kita kena berusaha untuk membersihkan diri daripada segala sifat yang mazmumah. Orang biarkan sifat mazmumah ini tuan-tuan. Orang tak peduli tentang sifat mazmumah ini. Tak siapa pun yang nak pimpin kita untuk bersihkan qalbun kita. Orang betulkan semayang kita, yang ni wajib tuan-tuan. Tetapi apakah membersihkan sifat mazmumah ini tidak wajib? Membersihkan diri daripada sombong tidak wajib. Membersihkan diri daripada ujub tidak wajib. Membersihkan diri daripada hubbud dunia ini apakah tidak wajib? Membersihkan diri daripada tamak apakah tidak wajib? Membersihkan diri daripada hasad apakah tidak wajib? Sebab itu kata Abi Yahya bin Abi Zakaria Al-Ansari, kita melakukan suatu kewajipan pada saat yang sama kita meninggalkan satu kewajipan yang lain. Sebab itu sakit zahir ini semua orang kasihan dengan kita. Kita akan letak di media masa, tolong doakan saya sebab saya akan operasi jantung. Saya sakit kecil manis, saya sakit gaut. Kalau dalam media masa banyak sangat orang cadangkan ubat ini kalau sakit ni. Tapi sepandangan saya belum jumpa lagi orang minta ubat untuk sakit batin. Saya belum jumpa lagi orang cadangkan ubat untuk sakit batin. Saya belum lagi jumpa sepandangan saya. Mungkin saya terlepas pandang. Tolong doakan saya sebab saya masih sombong dengan Allah. Tolong doakan saya sebab saya masih ujub. Tolong doakan saya sebab saya masih belum tinggalkan mengumpat. Daripada umur muda sampai sekarang saya masih lagi buka aib orang lain. Saya masih lagi tak boleh nak berhenti dengar keburukan orang lain. Walaupun Sayyidina Rasul menyatakan kepada kita ugutan yang amat besar. Orang yang membuka aib dan mendengar aib orang lain, seluruh amal salehnya Allah Ta'ala hapuskan.
Tuan-tuan, dalam hidup kita dengar aib orang dan kita bercakap tentang aib orang ini berapa orang agak-agak? Seorang, 1000 orang, 2000 orang. Tuan-tuan, kalau umur kita 60 tahun tapi kita telah agihkan amal saleh kita kepada 1000 orang, apa yang ada pada kita? Tuan-tuan, kalau umur kita 80 tahun dan kita masih tak berhenti nak dengar keburukan orang, apa amal saleh yang ada pada kita lagi? Kita sangka kita boleh masuk syurga, tuan-tuan. Kadang-kadang dalam satu masjid pun kita masih lagi kata orang ni dan kata orang ni. Dalam satu kampung kita masih lagi kata orang ni, kata orang ni. Dalam satu negara kita masih lagi buka aib orang ni dengan aib orang ni dan sebagainya. Macam mana kita nak lepas titian sirah? Kerana ramai orang akan tarik kita, ramai orang akan dakwa kita. Kita semayang hari-hari, tuan-tuan, tetapi semayang kita tidak ada faedah. Kenapa saya kata tak ada faedah? Lepas kita salat, lepas kita umrah, lepas kita baca Quran, kita bagi kepada orang yang kita umpat. Ini janji Rasul. Apakah kita tidak mempercayai akan kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan kita berani melawan Allah ini bukan 10 tahun, tuan-tuan, tetapi 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun kita melawan Allah. Kita mampu salat, kita mampu puasa Isnin dan Khamis, kita mampu puasa Muharram, kita mampu puasa pada bulan Zulhijjah, tetapi kita tak mampu meninggalkan kejahatan. Kita masih ada rasa baik, kita masih lagi mengumpat orang lain, kita masih lagi memutuskan silaturahim disebabkan harta faraid yang tak bersamana pun pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita telah memutuskan hubungan kita dengan saudara kita sendiri, walaupun Allah nyatakan kepada kita, rahim itu daripada Allah, rahim itu daripada sifatku. Siapa yang memutuskan silaturahim, dia telah memutuskan hubungannya dengan aku, kata Allah. Tuan-tuan, berani kita memutuskan hubungan kita dengan Allah? Berani kita, tuan-tuan? Kita orang yang terlalu berani dengan Allah. Kita orang yang terlalu berani untuk memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita salat, tuan-tuan, kita puasa, kita zakat dan sebagainya, kita menunaikan haji, tetapi kita masih belum mampu untuk menjadi hamba yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, illa man atallaha biqalbin salim. Tuan-tuan, jika mana kita masih lagi belum mampu untuk mendapat hati yang selamat, maka memintalah kepada Allah.